Deco, pidió. Lumpur. La lumpur bro, la nyah kama. La dulu mainnya. Betul lancar dah aku nampak betul-betul. Betul kan? Video tu lah. Ini pun betul. Dia kau lah dia video lah. Dia betul susah nak dia. Foto bini tu. Video. Ada penampakan. No, Lido. No,
喂，你们俩是吧？啊？你们俩你们俩你们俩你们俩你们俩你们俩你们아르똥지가这里里这是里里这样讲。啊，不这里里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 不我给东升东升住了嘛，是吧？东升兄弟，东升兄弟，东升兄弟，来了，按按照东升这样。东升，哎，爱谁个？哎呀，那你咋不对？来，我们来一个。啊，来了。几个？几个？来。啊，来。几个？几个？啥子？来。dia dapat tekan ya? Hah? Mana tekan? Mana waktu? Barang saya tekan. Sama. Padiku. Tiga foto, pasti hilang nak tengok tengah. Eh mana ya kok? Anak mencet je lah banyak. Lah. Lepas ni orang raya kira nak ambil. Dia pasal ke orang lah. Lili, Lili.你摸多少？这边摸的大多少？那不给就高是啦。那给东西是哟。哪的？这哪个？阿哥罗西来，怎么了？哈哈哈哈哈哈！我靠！你演你不错啊。受伤吧？好嘛，这样蹲呀。不错的。
Te estoy, madre, te estoy, mira. Mira, te estoy, da. Mira, ua. Después que se hizo, pues. Yo se la. Madre, te estoy, mira. Vale. Mira. Pide ayo ara suka ya ko ara suka Kamu cili lima cibir tu, mencibir tapi mau mabutu. Lambu nama apa? Ini dah kamu dah tu. Mau yang ni? Ane? Video sila. Ya sindar malam lah nya. Sindar malam. Padan tu nak pelang. Itu lah yang dah. Kita tinggal lah sekarang nampak ayam. Ayam mana pak ayam? Ayam. Kita nak kita. Ini apa ayam abang? Ada kasih nan lah. Ayam kita. Itu kita. Eh ama. Tadi tu sangat kuat sangat. Dia tinggal apa? Itu lah ada ayam Ma. Eh bila ni pas foto lepas. Ya yang suat nu ma. Di Facebook. Ini. Jauh le. Orang nak kita kaki. Ah, ada kaki ni ada. Ah, lanse le dakke le dakke se lai oi pancha ah ta kita sampai dulu ya ma ya aku ini kira tak apa tu dari mana pegaya
Sama memori banyu. Tadi dia pakai tongsis kan? Tongsis kan? Ah. Hei. Enggak ini bantu. Oi. Oi. Ni mau salat. Sini nak. Salatnya di mana tu? Ayo solat lah. Woi. Cuma biasa solatnya ya. Ada cerita di rumah orang.
lo jaga ni. Hah? Ada yang berkau nak mencilok orang nama ni. Ada anak mencilok anak ketik nama. Ada cilok anak ketik. Vaya vida. Vaya vida. Vaya vida. Pues bien, eso, ¿verdad? Bonito, entonces, andas a la cama. ¿Ah? ¿Va? ¿Vos te puedes tú, eh?